Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So hari ni kita akan masuk chapter 6 yang mana chapter 6 ni topiknya adalah marketable securities management eh. So this one very easy, Like pun ada sikit. So mungkin meng mengambil masa 10 minit saja. Uh, untuk discuss lah berkenaan chapter 6. So chapter 6 ni tak ada calculation lah. Ha, uh, tak ada calculation. Essay sahaja. Very easy. So one of the item under current asset adalah marketable securities which is uh, dia ni adalah current asset yang mananya uh, biasanya uh, bila company ada extra cash, uh, surplus cash biasanya dia akan labur lah duit tersebut. Uh, kalau simpan dalam bank saja mungkin duit tu tak berkembang lah. So choice uh, kalau ada surplus cash tu uh, syarikat akan invest duit tersebut. So investment tersebut kita panggil sebagai marketable securities. Okay. So uh, walaupun uh, biasanya marketable securities ni dia provide lower return. Eh. Uh, dia return dia tak banyak. Sikit sahaja sebabnya biasanya kita invest pun dalam jangka masa yang pendek. So uh, dia punya keuntungan adalah sedikit. And then kita kena make sure dia near to cash eh. Dia senang nak convert into cash balik Maknanya kalau kita uh, invest dalam satu benda tu Kalau kita nak pakai cash Kita boleh convert cash tu cepat uh, Which is liquid lah uh, Sama maksud tu Near to cash dengan liquid eh. Okay and then Reason for holding marketable securities uh, So yang pertama untuk precautionary lah Laka berjaga-jaga jika berlaku apa-apa So kita boleh convert into cash cepat-cepat uh, for example ada kalau uh, ada kerosakan mesin ke apa kat kilang ke kita perlu cash dengan cepat so kita boleh gunakan marketable securities ni convert itu cash and then gunakan cash untuk uh, repair mesin tersebut Okay, and then yang kedua adalah investment lah uh, investment uh, mungkin kalau kita ada extra cash tu uh, kita kita boleh dapat sedikit keuntungan lah uh, walaupun uh, keuntungan tu tak banyak <coughs> Okay, firm may hold investment portfolio. So, portfolio ni maksud dia pelbagai lah. So, kalau katakanlah duit extra cash tu ada 1 million. So, 1 million tu kita tak adalah invest dalam satu tempat je. Kita mungkin invest dalam pelbagai tempat. So, bila invest banyak tempat tu, kita panggil sebagai portfolio. Uh, the mix of securities eh, with different rates, maturity and liquidity. Okay. Hmm. Iko ikut, ikut, company lah. Uh, kalau dia rasa nak nak invest uh, dalam masa tiga bulan, so boleh pilih investment yang tiga bulan, ada yang enam bulan, ada sembilan bulan, ada setahun dan pelbagai lagi lah. Okay, um, factors influencing the choice of security. So kita nak labu kat mana duit kita tu, ada uh, banyak uh, faktor lah. Uh, so kita boleh invest macam-macam tempat kan, cuma ada faktor-faktor ni pentulah. Yang pertama dari sudut default risk lah default risk ni risiko untuk tak dapat balik duit tu kan So kalau boleh kita pilih uh, pelaburan yang mana kita ada chance untuk dapat duit kita balik lah uh, Maknanya lower default risk lah kita kena pilih eh? Okay so tengok uh, kalau uh, risk, default risk ni tinggi so jangan labur kat situ kan uh, bahaya uh. And then, yang kedua, interest rate risk. Uh, kita kena tengok interest rate dia tu berbalik ke tak. So, interest rate ni maknanya keuntungan uh, dari sudut uh, interest lah. Uh, return of asset tu. Uh, keuntungan tu. Kadang-kadang keuntungan ni dia naik turun kan. Uh, naik turun keuntungan. Kadang-kadang untung banyak, kadang-kadang untung sedikit. Okay, and then inflation risk. Inflation risk ni kalau untuk marketable securities ni kadang-kadang dia tak efek sangat. Sebab inflation risk ni dia long term punya efek ha, tapi kita punya pelaburan untuk marketable securities ni biasanya short term sahaja. Okay, so inflasi kan uh, kenaikan harga barangan akan menyebabkan kita punya pelaburan. Uh, keuntungan dia akan menurun lah. Okay, and then uh, liquidity risk. Uh, cepat tak kita nak labur, uh, kita cepat tak kita nak convert into cash balik uh, so kalau contoh kita labuh dalam hartanah uh, kalau kita labuh dalam hartanah memang uh, dia dia punya liquidity tu agak rendah lah uh, that's why kalau kita tengok orang jual tanah bukan boleh jual set merta eh. Uh, dia lambat campur dengan proses lagi campur dengan uh, demand lagi lambat lah uh, proses dia kan so pelaburan dalam hartanah tu kita consider sebagai tak liquid sangat lah hmm, Okay, so make sure kalau kita nak labur untuk marketable securities ni, kita labur tempat yang very high liquidity lah. Okay, and then uh, yang terakhir sekali return lah. Uh, return ni dia dia trade off between risk and return lah. Kita, kalau kita pilih tempat yang risiko tinggi, ada chance untuk dapat keuntungan tinggi. Tapi kalau kita pilih uh, risiko yang rendah, keuntungan pun rendah. Uh, so untuk marketable sekuriti ni biasanya kita tak go for high return lah sebabnya kita bukan target kita nak buat untung banyak cuma kita nak kita nak at least duit yang kita ada surplus tu kita dapat jana sedikit keuntungan lah daripada dia daripada dia duduk saja-saja macam tu kan uh, boleh buat keuntungan sedikit Okay so lima faktor ni uh, yang paling uh, kita kena consider lah bila kita nak uh, melabur untuk Marketable Securities Okay, so kita ada uh, Type of Marketable Securities yang biasa Yang biasa company pilih lah untuk labur Dia ada empat. eh, uh, yang pertama Treasury Bills uh, Treasury Bills ni uh, dia kita invest kat government lah uh, Kita bagi duit kepada government, government guna duit tersebut untuk untuk projek kerajaan lah, buat jambatan ke, buat sekolah ke, apa ke. So, uh, kalau dekat Malaysia kita tak panggil Treasury Bills, kita panggil sebagai MGS eh? Malaysia Government Securities, so kita boleh bagi duit kat kerajaan So, pelaburan dalam uh, Treasury Bills ni, uh, dia boleh dalam masa uh, 3 bulan, uh, 6 bulan uh, ataupun 9 bulan, setahun dia depends on treasury bills tersebut. Apa yang kita pilih lah. So, biasanya untuk treasury bills ataupun MGS ni, dia punya kadar keuntungan dia very low lah. Dia lebih kurang sama dengan inflasi, kadar inflasi. Kalau inflation rate 3%, dia pun 3% jugalah. Dia sama macam tu. So, tapi untuk treasury bills ni, kita consider dia sebagai risk free. Risk free, yang mana tak ada risiko sebabnya dia government kan uh, government so obviously government akan uh, dia, uh, bayar lah dia bayar balik lah kepada kita eh. ok yang kedua neg uh, negotiable certificate of deposit ataupun kita panggil sebagai NCDs so yang ni this, this one kita labur dengan syarikat lain lah uh, incentive for corporate uh, ada company yang perlukan duit kita boleh laburkan dalam syarikat dia Uh, ataupun kita boleh melalui bank lah Bank akan jadi intermediarist uh. So yang ni negotiable NCDs ni dia low risk juga Yang mana uh, pelaburan dalam ni dia fixed time lah Dalam masa 6 bulan, 9 bulan atau setahun And then interest dia pun dah fix, uh, Dah fix. So kita boleh kira keuntungan awal-awal lagi lah Okay uh, And then kita ada bank acceptance uh, Yang ni labur dalam bank Uh, and then bank akan jadi intermediaries kepada uh, orang yang nak meminjam lah, uh, acceptance, lah short term credit arrangement between purchaser and bank to institution majorities between this 280 days so yang ni pun lebih kurang sama macam SCD cuma yang ni memang kita dengan bank terus lah ok uh, and then yang keempat commercial paper uh, this one kita labur dalam syarikat lain tapi tidak melibatkan pihak bank dekat tengah So memang unsecured promissory note issued by large firm to risk cash uh, Kadang-kadang ada company besar dia perlukan duit cash uh, Untuk operate dia punya business day to day punya basis So kita boleh labu syarikat dia So majorities dia depends on perjanjian dalam commercial paper tu lah uh, Between 3 to 270 days uh, Ikut perjanjian lah uh, And then dia akan mention lah keadaan keuntungan dalam commercial paper tersebut. Okay, so empat ni adalah yang paling common lah Treasury bill, NCD, make acceptance dengan commercial paper right. uh, hmm. Daripada duit tu duduk saja-saja dalam bank Ah uh, Baiklah kita labur kan? Uh. Okay, so that's all untuk uh, Marketable Securities Management So you kena take note lah uh, uh, Apa ni Essay-essay uh, tu kan Soalan-soalan essay Okay, wabillahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ya, okay. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So kita masuk chapter 7 uh, which is uh, kalau chapter 6 tadi kita tengok marketable securities management. Uh, so now kita nak tengok account receivable, uh, receivable management. Still lagi dalam current asset punya item. Alright. So what is account receivable? Account receivable ni sebenarnya outstanding amount owed to a firm by its customer as a result of credit sales. So biasanya account receivable ni uh, kita punya customer lah. kita for example kita jual produk kita. customer ambil kita punya produk tapi belum bayar lagi. Ah belum bayar lagi. So bila belum bayar lagi dia akan masuk dalam account receivable lah. dia ambil produk kita belum bayar eh. Okay, the amount of uh, account receivable is determined by uh, jumlah account receivable ditentukan oleh uh, berapa jumlah kredit sebelah uh, berapa kita bagi hutang kat dia, and then tempoh masa uh, tempoh masa untuk kita bagi peluang dia lah untuk bayar. So normally tak lah sampai 6 uh, bulan kan? Uh, paling teruk pun sebulan dua bulan macam tu je lah kita bagi tempoh kat dia. Eh. So ini adalah normal lah, eh? normal. Kalau barang kita ambil daripada kilang apa, kita belum bayar lagi. So normally kita uh, masuk dalam account receivable eh. Okay. account <coughs> receivable ni dia bergantung kepada kredit polisi lah. Uh, kita yang tentukan, syarikat kita yang tentukan kredit polisi. Dia ada tiga eh. Kredit standard, kredit term and collection policy. <coughs> Okay, uh, so penting ya eh, uh, kena kita kena bagi hutang dekat customer penting sebabnya apa uh, untuk menarik minat lebih uh, menarik lebih banyak sale lah uh, orang ni memang suka berhutang semualah tak nak bayar terus. Hmm. Okay, uh, Okay, so uh, memanglah kalau kita bagi hutang banyak uh, dekat orang, uh, sales akan banyak, untung pun akan banyak. Right, tapi uh, kita pun bergantung, uh, kita akan menghadapi risiko lah uh, yang mana hutang tu tak bayar kan. Uh, yang ni risiko yang agak ketara lah sebab dia akan effect kita punya sales. Huh? Uh, so, uh, pandai-pandailah uh, syarikat kena tentukan dia punya credit policy. Right, Okey. Okay. So, credit term ni dia ada pelbagai term yang digunakan. Uh, kalau open term maknanya, uh, open term ni maknanya syarat umum lah. Uh, syarat umum biasanya kita bagi masa 10 hari sahaja untuk berhutang. Uh, maknanya dalam tempoh 10 hari tu kena bayar lah kalau open terms. Okay, uh, and then kalau CBD, cash before delivery, bayar dulu baru kita hantar ha, uh, Bayar dulu baru kita hantar Seperti dalam Shopee apa semua tu kan ha, CBD lah tu Same goes for cash in advance lah CIA ha, uh, Which is sama dengan CBD Okay Kita ada COD ha, uh, Yang biasa orang buat kan Hantar kuih kat rumah ha, uh, uh, Cash on delivery eh. ha, uh, Bayar bila barang tu sampai Okey, yang yang atas tu biasa je lah. Uh, tapi untuk uh, company biasanya kalau dia bagi term dia je cakap net 30, maknanya kena bayar within 30 days. Ha, uh, kena bayar dalam masa 30 hari. Okey, and then yang last kali ni uh, yang, paling penting lah. Uh, which is uh, 2 slash 10 net 30. Okey, 2 slash 10 net 30 ni kalau kalau orang bayar hutang tersebut dalam masa 10 hari, dalam tempoh 10 hari, dia akan dapat diskaun sebanyak 2% right? Uh, kalau dia, dia, berjaya selesaikan dalam masa 10 hari Uh, tapi keseluruhan hutang tu mestilah diselesaikan dalam masa 30 hari Maknanya kalau dia bayar hari ke-11, hari ke-12 sampai hari ke-30 uh, Tak ada diskaun lah uh, Diskaun tu dapat bila dia ambil uh, Dia bayar dalam masa 10 hari sahaja Okay? 2 30 2 slash 10 net 30 Sorry Okay, so collection policy, yang ni biasalah uh, bila, uh, bila dah melangkau 30 hari tu, contohnya lah kan, uh, kita bagilah reminder dulu, uh, bayar lah, kan. Uh, sama lah macam kita berhutang dengan kawan-kawan kita kan, uh, orang berhutang dengan kita kan, kita bagilah reminder. Eh, hari tu kan ada hutang kan? Nah, uh, macam tu lah. Okay, uh, lepas tu dia pun, oh iya ke? Uh, macam tu. And then, uh, kita follow up pula. Uh, follow up, kemudian. Uh, Uh, tanya lah pula kan uh, melalui surat ke ataupun pergi melawat kan, uh, pergi jumpa ke uh. and then uh, kalau degil juga tak nak bayar, kita pergi kepada drastic action lah, uh, kita panggil uh, alternate ni peguam lah, peguam ataupun collecting agent, right so dia step by step lah, kita remind dulu, follow up and then drastic action okay credit standard uh, refers to minimum financial strength and moral standing of a suitable credit customer Uh, so biasanya kita bila kita nak bagi ke hutang dekat orang tu kita tengoklah uh, the willingness to pay and then the ability to pay kan kita tengoklah orang yang nak berhutang tu uh, ada kemampuan ke tak untuk bayar hutang Okay so uh, bila kita nak nilai seseorang dari sudut uh, uh, dari sudut uh, hutang ni kita kena tengok 5C lah ataupun kita panggil sebagai credit worthiness kan uh, yang C yang pertama karakter kita tengok karakter dia dulu uh, tengok ada uh, jujur ke tak orangnya ada integrity ke tak ada morality ke tak kan uh, and then capacity yang kedua C, C yang kedua adalah capacity uh, yang ni kita tengok dia punya income lah uh, ada kemampuan tak dia untuk bayar hutang and then uh, yang C yang ketiga kita tengok dari sudut capital uh, kita tengok aset syarikat dia besar ke tak apa semua kan aa uh, Okey and then ah uh, uh, C yang keempat adalah collateral uh, ada ada ni tak ada cagaran ke tak kan ha uh, collateral tu maksud dia cagaran and then C yang kelima yang ni faktor luaran lah yang kelima ni condition tengok keadaan semasa lah uh, macam sekarang ni kan uh, apa ni pandemic lah apalah economic recession apa semua kan so uh, faktor luaran ni pun kita ambil kira jugalah so 5C ni bukannya kita gunakan untuk syarikat saja untuk individu pun boleh kita gunakan Right. Uh, biasanya kalau bank nak bagi pinjam kat orang tu dia akan tengok FISC ya. Okey, uh, kesan kalau kita ubah kredit polisi, uh, implication of changes in credit policy, kalau kita ubah kredit term, uh, biasanya customer ni uh, kita akan kurangkan kita biasanya kita kita nak kurangkan risiko orang tak bayar lah kan. Uh, so kalau kita ketatkan risiko uh, apa ni syarat ni uh, Memanglah kita dapat selamatkan Kita punya sales kan Default sales outstanding tu akan kurang DSO eh? And then tempoh masa pembayaran pun akan cepat Orang akan bayar cepat-cepat kan Tapi bila kita ketatkan syarat ni Maknanya Sales kita akan berkurang lah Orang kurang berminat Carikat ni memang susah sangat lah Nak bagi pinjam kan So kita tak nak belilah produk dia Macam tu lah lebih kurang Okey, kalau kita ketatkan kredit standard pula uh, yang ni pun sama juga uh, kita dapat kurangkan uh, hutang uh, risiko uh, default uh, tapi dalam masa yang sama kita akan reduce sales lah. Uh, fewer bad debt eh. Uh, kita bila kita dia trade off lah between uh, tu eh. Uh, nak selamatkan hutang ke nak selamatkan customer. Ha, tu memang trade off lah dua tu eh. And then uh, yang ketiga collection policy uh, Kalau kita ketatkan collection policy kan uh, Pergi tunggu depan pagar dia kan uh, di Orang tu pun akan rasa tak selamat tak selesa lah kan Orang kita tunggu depan pagar uh, Macam itulah lebih kurang So ini kesan-kesan dia lah Okay uh, Ini soalan eh. dia ada calculation sedikit uh, For example eh, ABC Senyapahat Has a receivable collection period of 42 days And inventory age of 68 days uh, payment for purchasing of raw material will be on credit term 2 slash 6 net 30 uh, 2 slash 6 net 30 ni maksud dia kalau dia bayar dalam masa 6 hari dia dapat discount sebanyak 2% right uh, tapi hutang tu kena selesai dalam masa 30 hari if annual sale of the company are 3.5 million Uh, kalau sales company tu 3.5 juta uh, yang mana 60% daripada sales tu adalah on credit bagi hutang calculate the firm account receivable. So soalan ni banyak banyak cuba nak confuse kita lah banyak maklumat dia bagi tapi uh, maklumat yang kita guna sedikit saja. Right, tengok uh, ni calculation dia. So kita patah balik kepada financial ratio yang kita belajar dalam chapter berapa ya? 2 ketiga. Ah uh, lupa pula. Uh, which is average collection period kan. Average collection period equal to account receivable divided by credit sales. And then times dengan 360 days. Right. So dia dah bagi tadi average collection period kita sebanyak 42 hari. Uh, yang kita nak cari adalah account receivable. Right. Uh, yang mana credit sales. Tadi dia cakap 60% daripada sales kita adalah on credit. So 60% daripada 3.5 juta tu. Okay uh, darab dengan 360 days. Uh, so yang ni you pusing lah. Pusing-pusing uh, untuk dapatkan account receivable. So account receivable equal to uh, 245,000 ringgit. Right? So yang ni akan ada dalam uh, kita punya balance sheet lah bahagian current asset. Okay, so dia pusing-pusing rumus je lah. Pusing-pusing uh, rumus je, senang sahaja, tak ada masalah. Eh? Cuma credit sales tu kena berhati hatilah Jangan ambil sales terus. Kalau you ambil 3.5 million sahaja, salah lah. dia kena ambil 60% daripada 3.5 million. Okay. So itu sahaja untuk chapter ni. Account Reservable Management. Wabillahi Taufiq Wadaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.